Kalau sebelum ni kita ada adapter daripada Charby dan video kali ni pula kita ada kabel daripada Charby. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita nak unbox dulu dan juga kita review untuk Charby Sense, sebuah kabel auto disconnect. Kabel ni dia lain sikit daripada kabel yang saya review sebelum ni, jadi kita unbox terlebih dahulu. Jadi inilah kotak untuk kabel Charby Sense. Ha, dia punya kotak ni nampak simple je. Dekat sini ada tulis 2.4 ampere paling peak charge teknologi. Kemudian apa yang menarik kat sini ialah dia ada kabel reinforced battery friendly auto cut off kabel. Saya dah godek-godek dekat Shopee yang mana inilah official store untuk Charby. Kalau nak tengok kat sini harga dia sekitar RM46 dan dah boleh dapatkan dengan dua jenis warna kat sini. Antaranya ialah warna hitam dan juga warna biru. So yang saya pegang sekarang ialah warna biru. Okey, anda boleh tengok saya ubah kat bahagian tepi ialah smarter charging for a smarter you. Untuk harga sekitar RM50 untuk battery life yang kekal lama, saya rasa okey kot. Kat sini kita adalah beberapa ciri. Antaranya yang first kali kita nak tengok kat sini ialah dia ada on-wall charge or power bank. Okey, dia boleh support sehingga 2.4 ampere. Kalau yang biasa dia hanya support 1.0 ampere saja. Dekat laptop pun dia support sehingga 0.8 ampere. Dan yang last sekali kita ada on slow power source, yang mana dia akan beritahu lah yang mana kita perlu tukar power source yang lebih baik untuk charge. Satu benda yang agak bagus juga kat sini yang mana dia ada smart LED indicator. Saya tak apa sure adakah dia ada pelbagai jenis warna, tapi kat tengok kat sini dia ada power on punya LED. Kemudian kita ada smart charging yang mana dia ada LED pulse when slow power source is used. So kalau dia slow sangat charge kan, dia akan bagi tahulah ini yang slow sangat, better cari port baru ataupun plug baru. Kemudian kita ada charge booster yang mana dia boleh charge 2 kali lebih pantas dekat laptop. Dan kita ada yang paling penting, battery full auto cut off. Ini yang paling penting lah bagi sebuah kabel yang mana dia akan putuskan sambungan bila dah charge full. Jadi kita buka dulu apa yang diberikan oleh Charby ni. Kita ada stiker kat bagian atas ni. Kita buka dulu kotak dia. Alright, dalam ni kita ada, okay, kita ada ini dan kita ada apa lagi. Kita ada ini dia. First kali kita ada user manual. User manual yang sangat ringkas kat sini. Berbahasa Inggeris kat sini, tak ada masalah, boleh baca. Kemudian kita ada warranty card yang besar ni. Kat sini dia tulis Charby, thanks for choosing Charby. Kat bahagian belakang ni ialah dia punya warranty card. Anda boleh claim ni dekat website dia. Anda boleh daftar. Dia ada setahun warranty. Dan yang paling penting kita nak tengok ialah dia punya kabel. Nampak meriah kabel dia ni. Kita tarik keluar dulu. First kali saya boleh pegang dia punya kabel ni agak keras kat sini dan boleh lentur macam anda pegang dawai pula. Dia ada dekat sini, dia ada strap. Okey, dekat sini dia nampak menarik. Ini tak silap saya mungkin LED indicator dia 1 point sahaja. Dekat sini ialah saya menggunakan USB type C untuk phone saya, anda boleh tengok. Ya, kita tengok kat sini kita ada juga untuk iPhone 7 dan iPhone 8. Kita ada USB type C ke USB type C, micro USB pun ada. So apa yang menarik perhatian saya untuk pertama kali saya pandai ialah punya kabel ni boleh lentur dan agak kuat juga. Dia punya kabel tu dia boleh bagi setahun warranty. Saya agak terkejut jugalah. Biasalah kabel selalu dalam 2-3 bulan dah start lah ada apa kepak lah apalah. So dia punya build quality agak bagus kat sini, kena dengan harga rasanya. Jom kita nak buat review pula apa yang best tentang kabel Charby ni. Jom. Jadi jika anda tertanya-tanya mana datang Charby ni, sebenarnya Charby ni bukanlah jenama luar negara. Charby ni sebenarnya jenama Malaysia yang mana dia berpengkalan dekat Johor. Jadi tak apa, yang itu kita dah sembang. Sekarang kita nak sembang tentang dia punya kabel. Ha, ini dia kabel yang kita dah unboxing tadi. Jadi kabel ni memang berbeza sikit daripada kabel yang saya dah buat review sebenarnya, iaitu daripada McDodo. Untuk kabel McDodo tu, dia kalau nak tengok dia macam lembut sikit dia punya kabel. Kalau yang ini dia punya kabel ni nampak dia boleh lentur macam ni dan dia still lagi okey. Dan kalau kabel untuk Charby ni, dia memang ketahanan dia memang lasak lah. Tak silap saya dia punya kabel ni nylon Kevlar kot. Jadi kalau saya patahkan macam ni, anda boleh tengok dia akan ikut bentuk dia. Dan kalau anda straightkan dia balik, dia akan straight jugalah. Jadi kabel dia boleh lentur-lentur macam tu, tak ada masalah kalau tengok rekaan dia. Jadi dekat bahagian dia punya USB type A ni, okey, rekaan ni kalau tengok dia ada LED dekat bahagian depan ni dan juga belakang ni. Kemudian dekat sini kita ada juga dia punya USB type A, dan USB type A ni boleh pusing-pusing. Maksudnya kalau nak cucuk tu tak kisah kalau macam ni ke ataupun terpusing, anda still lagi boleh cucuk. Sebab dia punya besi ni hanyalah kat bahagian
tengah. Dia tak ada kat bahagian atas ataupun bawah, dekat tengah je. Jadi dia mudah lah. Kemudian kita ada kabel. Kabel ni panjang dia ialah 1.2 meter ataupun 4 feet. Jadi yang ini ialah USB Type-C. Dia ada juga micro USB dan juga lightning kabel. Ha, anda boleh tengok dekat link kat bahagian bawah saya ada sediakan. Kabel ni sebenarnya dia lebih kepada benda yang tahan lasak dan juga dia tahan lama. Sebab anda tengok build quality dia memang cun. Jadi kenapa kita ada kabel auto disconnect ni dekat pasaran? Jawapan dia ialah untuk anda yang ingin jaga bateri smartphone. Ya, macam kita tahu bateri smartphone makin lama makin turun lah dia punya health tu. Tapi kalau guna kabel ni, dia macam kurang sikit. Maksud saya kurang tu ialah dia kurang bebankan dia punya bateri. Jadi boleh tahan lebih lama. Jadi kita tengok, ini ialah kabel warna biru ataupun nama dia ialah Ivory Blue. Kita ada juga kabel warna hitam, nama dia ialah Cosmo Black. Jadi kesesuaian kabel ni, dia boleh support sehingga Quick Charge 3.0 ataupun 18 watt. Kalau phone anda support macam 65 watt ataupun 33 watt, mungkin bukan dia lah kabel ni. So itu satu kekurangan kat kabel ni lah yang saya nampak. Dia tak ada quick charge sampai 65 watt ke apa-apa. Tapi benda yang baik juga kat sini ialah 18 watt. Kalau nak jaga bateri, okey lah kot. Dan kalau handphone anda ada 18 watt je, rasanya cun juga. Kabel ni juga boleh boost kepada maximum setting. Kalau anda punya adapter tu mungkin support yang paling tinggi, dia akan pergi yang paling tinggi dan maksimum dia ialah 18 watt. Jadi kalau anda cucuk saja dekat adapter anda, tak cas apa-apa, dia akan berwarna putih. Kalau anda dah cucuk kemudian anda cas anda punya peranti, dia akan berwarna jingga. Kalau adapter anda support fast charging sama dengan anda punya phone, dia akan berwarna ungu. Dan kalau dia dah penuh sehingga 100%, dia akan berwarna hijau. Jadi 4 indikator warna yang anda boleh tengok dekat sini. Jadi apa beza kabel Charbi auto disconnect ni dengan Mac Dodo auto disconnect yang pernah saya review dulu? Jawapan ni mudah. First kali ialah build quality dia. Untuk Charbi ni, dia build quality lebih kukuh lah berbanding dengan Mac Dodo tu. Yang kedua pula, untuk Charbi ni, dia punya auto disconnect dia lain. Kalau saya guna Mac Dodo dulu, kalau dia dah 100%, budak dia turun sikit, dia akan cas mula. Jadi benda tu macam tak convenient sangat lah, yang mana anda dah penuh dah, kemudian dia dah turun sikit, dia cas balik. Benda yang sama je lah. Tapi untuk Charbi Sense ni, bila dah cas 100%, dia akan stop setakat tu je. Jadi bateri anda akan drain pun dia takkan cas. Jadi itu satu benda yang baik. Dan dekat sini anda takkan overcharge lah, ataupun ada charge yang kecil-kecil masuk dekat anda punya phone. Tak ada, dia memang selamat. Jadi bagi saya, itu satu ciri yang menarik untuk jaga anda punya bateri smartphone. Kesimpulannya, Charbi Sense daripada Charbi ni, dia ada mekanism auto disconnect dia yang lain. Dan mekanism auto disconnect dia memang bagus untuk smartphone kalau anda nak jaga bateri smartphone anda. Sebab bila dah full, dia takkan charge walaupun sedikit. Satu benda yang bagi saya memang terbaik lah daripada Charbi. Jadi apa pendapat anda tentang kabel ni? Ianya dia jual dengan harga RM49, yang mana bagi saya ianya agak tinggi juga. Tapi dengan kualiti yang anda dapat, bagi saya puas hatilah walaupun bayarnya agak mahal. Jadi apa pendapat anda? Tinggalkan komen kat bahagian bawah. Dan macam biasa, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi. Anda boleh menangi sebuah adapter Charbi Pico dan juga kabel Charbi Edge Pro. Jadi hanya dua langkah mudah saja untuk memenangi dua jenis barang ni. Jadi tarikh giveaway ni ialah antara 20 November 2020 sehingga 26 November 2020. Pemenang akan diumumkan oleh Charbi dekat dia punya Facebook page, yang mana saya akan sediakan link juga dekat bahagian bawah. Dan pemenang juga akan diumumkan pada 27 November. Jadi apa tunggu lagi? Jom kita serbu giveaway.